بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا من فضلك علما وتعليما إنك على كل شيء قدير سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين أما بعد. Jadi tuan-tuan, hari ini kita akan masuk sedikit berkaitan dengan bab salat malam lah, especially berkaitan dengan qiyam Ramadan. Dan bab-bab berkaitan dengan salat malam ni Imam Muslim rahmatullahi alaih letak dalam kitab as-salah lah. Dan Imam Nawawi dalam amalan beliau, iaitu kerja beliau, amalan akademik, kerja akademik beliau, dia telah letak satu kitab dalam hak saya ni, kitab nombor 7, iaitu kitab Salatil Musafirin. Dak, kitab berkaitan dengan salat musafirin dan juga qasar salat dan semua. Tapi dalam tu dia ada bab-bab berkaitan dengan salat malam. Kalau ikut penomboran saya tuan-tuan, bab saya nombor 14. Dan setengah cetakan mungkin nombor 17. Ala kullin wallahu a'lam bissawab, tapi tajuk bab dia lah babu salatil lail wa adadi rak'atin nabi sallallahu alaihi wasallam fil lail. Dak, wa anna al-witra rak'ah wa anna ar-rak'ata salatun sahihah. Ini tajuk bab dia. Bab berkaitan dengan salat pada waktu malam dan adat bilangan rakaat Nabi SAW dalam salat malam baginda. Dan sesungguhnya witir ni dia boleh satu rakaat, dan satu rakaat itu dinamakan ataupun dikira sebagai salat yang sahih. Nampak tak? Salat yang sah. Jadi tuan-tuan, kalau kita tengok dalam bab ni, dalam kitab Salatil Musafirin, kalau ikut penomboran bab saya, bab 14 sampailah bab 22. Selepas tu bab last sekali dalam kitab Salatil Musafirin. Bab apa? Sebelum Fadailil Quran tak? Kita hatta gidirak dah. Boleh? Jilid ke-6. Bab terakhir, bab 22, bab amri man na'asa fi salatihi. Bab perintah supaya orang yang mana mengantuk dalam solat dia, awis ta'ajama 'alaihi al-Quran, ataupun tersangkut Quran dia. Dah, awid dhikru ayyarquda aw yaq'uda hatta yadhhab 'anhu dhalik. Apa dah? Supaya apa? Supaya dia tidur dulu ataupun dia duduk dulu. Ala kullin, kita ada 22 bab dalam kitab Salatil Musafirin. Tapi kalau ikut hak kita niat nak bacanya, kita akan baca daripada bab 14. Nampak tak? Bab 14. Ala kullin tuan-tuan, ini merupakan bab yang penting lah. Antara yang paling penting sekali, perbahasan dia bukan perbahasan fiqah. Perbahasan yang paling penting sekali ialah fiqah ni. Kita mudah ya tuan-tuan, mukallid, ulama kita, mazhab kita, buat keputusan kita terima. Dia kata sah-sah, dia kata boleh-boleh, dia kata batal-batal, gitu je kita. Dah. Dan hak paling payah sekali ialah bagaimana kita nak buat. Lagi ni Ramadan pun penghujung-penghujung dah. Alhamdulillah, setakat ni dalam bulan Ramadan, maybe sebab PKP dan sebagainya, satu taufik daripada Allah lah. Dah. Ramai di kalangan kita dapat sembahyang malam, dapat baca Quran, dapat buat amal ibadat yang lain, dapat baca buku, buat kelas. Tetapi walik-waliknya benda tu akan tunggeng lepas hari raya. Walik-walik. Jadi hak nak istiqamah ni bukan satu benda yang mudah lah. Bukan satu benda yang mudah. Jadi tuan-tuan, dan sebab ni duduk dalam kitab as-salah. Sebagaimana tuan-tuan tahu, kitab as-salah ni antara kitab yang mana ulama berselisih pendapat banyak sangat. Ulama berselisih pendapat banyak sangat. Dan kita ada bukan setakat 4 mazhab, kita ada lebih daripada 4 mazhab. Kita bukan ada setakat 4 fuqaha, dan kepala-kepala mazhab yang besar. Kita ada fuqaha-fuqaha yang lain ramai lagi pada zaman para imam, di kalangan sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in dan seumpamanya. Jadi perselisihan itu sangat banyak di kalangan para ulama ni dalam memahami hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kalau kita ikut sistem universiti lah ni, dia panggil satu benda, dia panggil apa? Dia panggil hadis maudhu'i. Dan hadis maudhu'i iaitu
hadis yang mana berkaitan dengan satu-satu topik, satu-satu tajuk. Banyak sangat ulama tulis tentang qiyamul lail. Ulama tulis kitab khusus qiyamul lail. Antara hak masyhur kan Abu Bakar ataupun Abu Nasr Al-Marwazi dak qiyamul lail, antara hak masyhur dak Ibn Abi Dunya tulis, Al-Ajurri tulis. Banyak ulama tulis tentang qiyamul lail ni, banyak. Memang sangat ramai, memang sangat banyak tulis pasal qiyamul lail, riwayat-riwayat qiyamul lail. Dan daripada riwayat-riwayat yang berbeza itu menyebabkan fiqh pun juga berbeza lah. Fiqh juga berbeza. Adapun kita ni tuan-tuan, kita ni tak mampu untuk berhadapan dengan riwayat-riwayat yang saling bertentangan antara satu sama lain. Kita tak boleh nak keputusan. Jadi sebab tu kalau mazhab kita kata ni cara dia, ginilah cara dia. Kalau mazhab kata ini tak boleh, ini tak boleh, gitulah. Sebab kita muqallid, kita tak mampu untuk buat keputusan sendiri. Nah, para imam berselisih, tak kira kita boleh lesah, kita boleh selesaikan perselisihan tersebut, tak boleh perlesah. Mungkin kita rajin untuk kaji dan seumpamanya, tapi orang kata hasil kajian kita tidak akan mengangkat khilaf. Sekurang-kurangnya mungkin benda tu ialah panduan kita, tetapi untuk kita nyatakan secara jelas inilah sunnah, nah, dengan perasaan ingin mengangkat khilaf yang telah berlaku di kalangan para ulama, benda tu kata sia-sia dan kebodohan. Ustaz-ustaz kita kata abas dan juga sia-sia, benda sia-sia dan benda bodoh. Lagi bodoh kali balah atas benda tu. Tak. Siapa mengkelaskan orang ni ahli sunnah, bukan ahli sunnah, ni ahli bid'ah dan seumpamanya, pada benda-benda yang kata masail khilafiyah yang mana sa'ir, para ulama berselisih di kalangan mereka. Jadi tuan-tuan, antara kitab-kitab moden berkaitan dengan ni ialah kitab Syekh Albani lah, antara yang masyhurnya. Tak berkaitan dengan solat terawih dan seumpamanya, dia kata tak boleh lebih daripada 8 rakaat dan 3 rakaat witir, kalau lebih benda tu jadi bid'ah dan seumpamanya. Itu antara masyhur sangat. Kemudian ada kitab yang rad, itu biasalah. Rad kepada kitab Syekh Albani rahmatullahi alaih. Antara yang radnya Syekh Salafi juga, Dr. Mustafa Al-Adawi di Mesir, dalam kitab dia Adad Rakaatil Lail, gitulah rakaat salatil lail, berkurang gitu. Dalam berapa puluh muka surat, 70-80 gitu lah, berkurang muka surat. Dan dia tak bersetuju dengan Al-Bani rahmatullahi alaih. Jadi tuan-tuan, isu ni isu yang mana kata tidak akan berkesudahan. Satu, sebab riwayat pelbagai. Riwayat pelbagai, dari sudut bilangan, riwayat pelbagai. Bagaimana solat tu dibuat? Dari sudut bilangan, lapai, ada kata lapai, ada kata 13, ada kata 15. Kemudian riwayat-riwayat 13-15 ni, ada pula kata adakah itu solat termasuk solat sunat subuh ataupun itu solat sunat yang sebelum subuh. Tak. Siapa kata Ibn Hajar rahmatullahi alaih, bila mari riwayat-riwayat bertentangan ni, dia tulis satu kitab, Kashfus Satar fi ahkamis salah ataupun fi hukmis salah ba'dal witir. Lebih kurang gitulah. Sebab dia nak tahkik riwayat kata 13-15 ni, adakah termasuk sunat sebelum subuh 2 rakaat. Jadi kalau sunat, tak kira dah. Maksudnya dia sunat ratibah dah lah. Jadi adakah macam-macam lah tuan-tuan. Ada riwayat yang Nabi semaya 13. Bagi golongan yang kata Nabi semaya tak lebih daripada 11 termasuk witir, dia kata 13 tu, dia kata tu adalah 2 rakaat sebelum subuh. Tapi ada orang yang kata tak. Sebab dalam riwayat Nabi SAW sembahyang sebelum subuh masuk. Jadi banyaklah. Siapa pakai Ibn Hajar tu ni, kita tahu Kashfus Satr. Kita baca silap tahun 2012-2013 masa duduk UIA. Kalau kita tak baca-baca dah lah, buatmu carilah PDF kalau rajin. Kongsi-kongsikan lah. Hak tu dari sudut bilangan, hak bilangan orang balas, betul tak? Kemudian dari sudut kaifiat dia, dari sudut nak buat lagu mana, tak, nak buat lagu mana, dan nak buat adakah 2 rakaat-2 rakaat ataupun boleh 4 rakaat, kemudian adakah boleh 8 rakaat kemudian 1 rakaat ataupun 4 rakaat kemudian 1 rakaat ataupun 5 rakaat straight, 7 rakaat straight. Ulama berselisih pendapat. Dan riwayat pelbagai dalam masalah ni. Ada ulama yang kata riwayat-riwayat ni merujuk kepada solat witir. Hak mana kata 11 rakaat ini adalah solat witir, ataupun kebanyakan Nabi semaya 9 rakaat, kadang-kadang 7, kadang-kadang 11 rakaat. Hak ni adalah solat witir. Jadi hak boleh semayang 4 rakaat straight kemudian 1 rakaat witir, ataupun 5 rakaat straight, 7 rakaat straight, 9 rakaat straight dengan 1 salam. Hak ni khusus untuk witir. Adapun solat malam lain tak boleh. Dia pegang hadis solatul lail masna masna. Tak, semayang malam adalah 2-2.
Timbul pula isu solat tarawih. Adakah solat tarawih ini solat khusus ataupun solat tarawih ini ialah qiyamul lail? Sebagaimana pada malam-malam biasa, qiyamul lail ada juga, betul tak? Sebab semayang malam bukan hanya pada bulan Ramadan je, bulan lain pun ada. Tapi ulama bersisi pendapat. Adakah sama sahaja qiyamul lail pada bulan Ramadan dengan bulan Ramadan dari sudut cara dia? Cuma pahala dia berganda dan dibanyakkan. Ada kata tak, solat tarawih ni adalah solat yang khusus. Asbahatil faraid, dia lebih kurang dengan solat fardu. Tak siapa yang mana semayang tarawih lebih pada 2 rakaat tak sah batang. Mazhab Syafi'i tak sah batang. Nampak tak? Mazhab Ahmad, kalau terlupa naik rakaat yang ketiga, wajib dia kena turun mula untuk tahiyat. Kalau dia terus batang. Sebab apa hadis salatul lail masna-masna? Tetapi ada ulama lain kata tak. Tak, salatul lail masna-masna ialah jumlah khabariyah. Bukan dengan makna amar. Bukan dengan makna amar. Kan kita tahu kan ada di mari dari sirah khabar. Tetapi makna dia amar. Betul tak? Hak ni dia khabariyah-khabariyah. Iaitu Nabi SAW suruh semayang ataupun Nabi SAW sembahyang 2 rakaat-2 rakaat adalah benda yang paling selalu dibuat. Kemudian benda tu paling mudah. Sebab kita semayang 2 rakaat-2 rakaat ni relax. Bermakna kita semayang 4 rakaat straight ataupun 7 rakaat straight dan seumpamanya. Ada kata mana solat terawih ni tuan-tuan. Solat terawih ialah solat khusus. Tak, kalau dia buat 4 rakaat straight tak batal, tapi tak akan dapat pahala terawih. Ada juga orang kata gitu. Tapi ada yang kata boleh semayang terawih 4 rakaat. Tak, berdasarkan hadis Aisyah dan seumpamanya lah. Jadi ulama berselisih pendapat banyak tuan-tuan. Jadi daripada itu akan menyebabkan berbezalah hukum hakam. Ada kata sah, ada kata batal, ada kata boleh, ada kata tak boleh. Jadi kita lah ke mana? Kita dengarlah masalah kita. Kalau masalah kita kata tak boleh, tak boleh. Supaya juga dalam masalah kunut. Tak, ketika mana kunut witir dalam semaya terawih bulan Ramadan, kita tak boleh kunut kecuali pada malam 15 ataupun malam 16 lah. Separuh daripada Ramadan. Kalau kunut sunat, terbatal semaya. Masalah sunat. Tak, benda-benda hak lagu ni luar daripada akal kemampuan kita nak faham. Luar daripada akal dan juga kemampuan kita nak faham. Jadi, ada hak kata daripada zahir hadis kita boleh semaya. Tak, pak-pak, sebagaimana hadis Aisyah. Dan ada juga hadis yang mana Nabi SAW semaya 5 rakaat straight, 7 rakaat straight. Ataupun sembahyang secara syafaq, iaitu 4 rakaat kemudian dengan 1 witir. Kemudian 5 rakaat dengan 1 witir. 8 rakaat kemudian dengan 1 witir. Ada orang kata boleh sebab ikut zahir. Dan Nabi SAW pernah royak kepada perawi-perawi di kalangan para sahabat. Ni aku nak semaya witir. Nabi tak kata gitu. Ni aku nak semaya terawih. Sebab benda itulah perbuatan Nabi yang mana tidak diberitahu secara jelas dengan lafaz semaya terawih. Ini adalah semaya witir. Jadi hak ni kalau semaya witir boleh buat 4-1, 5-1, 8-1. Nampak tak? Ada. Nabi tak ayat benda lagu tu. Jadi menyebabkan ulama, bila Nabi tak ayat gitu, Nabi buat umum semaya pada waktu malam. Dan hadis Aisyah umum sama ada pada bulan Ramadan ataupun bulan Ramadan. Maksudnya selagi mana kita nak semaya, dah semaya malam, tak kisahlah. Dua-dua itu ialah kebiasaan Nabi. Dan benda itu adalah paling mudah, paling senang. Nak buat lebih tak ada masalah, tak sampai batal. Tetapi ada fuqaha kata tak. Tak, hak solat malam kok mana pun masna-masna. Jadi hak mana Nabi sembahyang lebih daripada 2 rakaat tu semua adalah untuk solat witir, khusus witir. Jadi benda ni perbahasan panjang lebar tu ada punya dalil, tuan-tuan akan ngaji dalam Abu Daud ataupun dalam Tirmizi. Tak. Dalam Muslim aku tak bahas panjang benda-benda ni. Mengikut adat ustaz-ustaz kita sebab untuk hukum ni duduk mana? Untuk hukum ni dia akan duduk dalam Tirmizi dengan dalam Abu Daud. Sebab situ mazhab ulama dan tajuk-tajuk bab lebih banyak. Dalam Muslim ni Imam Muslim tak buat tajuk. Imam Nawawi bawa tajuk dia sebagai Syafi'i lah. Hak tu pun dia tak bawa bahas perbahasan dalil waktu kata secara mustaufah, perbahasan dalil tu secara lengkap tak. Dia royak lebih-lebih kurang gitu je. Sahih Muslim syarah ni adalah sangat ringkas. Tapi kalau kita baca kitab-kitab syarah Tirmizi tu utamanya macam Mubarak Furi ataupun takrirat ulama-ulama India Pakistan dalam perbahasan ni akan royak dalil Hanafiyah gapo, dalil Syafi'iyah gapo, dalil Hanabilah gapo, dalil Malikiyah gapo, dan dia akan tarjah lah. Biasanya dia akan tarjah Hanafi lah. Ala kulli tuan-tuan, semua benda ni mana kita kena cari? Kita kena cari dalam kitab fiqah. Tak, dalam bab solat sunat terawih pada waktu malam, witir dan seumpamanya, gapo ulama kita royak? Cara lagu mana? Bilangan lagu mana? Boleh tak buat 4 straight ataupun tak boleh? Nampak tak? Hak tu kita kena cari dalam kitab-kitab mazhab. Kalau boleh cari kitab-kitab yang mana bagi penghujahan sebagaimana majmu' dan seumpamanya. Ataupun kitab yang lebih tinggi, tuhfah
ataupun kitab-kitab itulah Raudhatut Thalibin dan sebagainya, situ kita akan jumpa mazhab kita lagu mana berinteraksi. Takut-takut dalam mazhab pun ada dua kaul juga, galik-galik gitulah. Nah, dalam masalah ni pada benda yang Nabi SAW tak sebut secara jelas, ada dua kaul, ada kata boleh, ada kata tak boleh. Dan Imam Ahmad ada dua riwayat dalam masalah sembahyang tarawih. Kalau terlupa naik ke rakaat ketiga, ada kata batal riwayat muktamad dalam mazhab, ada riwayat kata tak ada masalah. Tapi makruh dan seumpamanya. Ada kullin tuan-tuan. Saya hanya nak bagi tahu isyarat bahawasanya kita ni penuntut ilmu yang biasa-biasanya tidak ada kemampuan untuk selesaikan perselisihan di kalangan ataupun perselisihan di antara hadis-hadis yang mana bertentangan antara satu sama lain. Hak ni kita panggil apa ni? Kita panggil sebagai mukhtaliful hadis. Dan hadis mana pada zahirnya nampak bercanggah, tapi sebenarnya dia tak bercanggah pun. Tak, dia tak bercanggah pun. Benda yang paling penting sekali kita kena tahu riwayat itu sahih ke tak. Itu mula-mula sekali. Lepas kita sabitkan riwayat itu semua sahih, dan kita tengok dalalah dia bercanggah, bagaimana cara ulama dak harmonikan antara petunjuk-petunjuk yang bercanggah tersebut. Kalau boleh harmoni, fabiha wa ni'mat. Alhamdulillah, kita boleh jamak, kita boleh taufik. Nah, kalau boleh-boleh indah, dia panggil tatbik, iaitu untuk satukan antara hadis-hadis tersebut. Kalau tak boleh, degilah kepada nasih mansukh, kepada tasawuf umpamanya. Jadi tuan-tuan, dalam hadis-hadis yang kita akan baca ni, kita akan jumpa riwayat yang pelbagai, daripada sahabat yang pelbagai, tak, dengan bilangan yang pelbagai, dengan cara yang pelbagai. Jadi jawapan default answer dia, dia apa dah? Setiap seorang memberitahu apa dia nampak. Faktu je lah. Aisyah radhiyallahu anha bagi tahu apa yang beliau nampak, Ibn Abbas bagi tahu apa yang beliau nampak, sahabat lain bagi tahu apa yang beliau nampak. Itu sahaja. Jadi tidak ada ta'aruf. Dan ulama akan hadis ini adalah pada waktu-waktu yang berlainan. Tapi galik-galiknya Nabi akan semayang sebelah rakaat termasuk dengan witir. Dak, Nabi SAW akan semayang sebelah rakaat termasuk dengan witir, galik-galik. Tapi ada je hak Nabi semayang kurang, ada hak Nabi semayang lebih sikit. Dak, mengikut kadar panjang pendek bacaan, mengikut suasana pada waktu tersebut. Nabi sakit ke dak, uzur ke dak, Nabi tidur banyak mana dak pada malam tersebut. Jadi benda ni boleh dijamakkan oleh para ulama, tidak sepatutnya kita mengatakan ia riwayat yang mana bertentangan. Dia tidak bertentangan. Hak tu dari sudut bilangan lah. Tapi dari sudut kaif, kaifiat tadi tu still bermasalah. Nampak tak? Salatul lail masna masna. Ramah hak pergi ini sebagai kata ibu dalam bab ni. Jadi apa sahaja lebih daripada dua tak boleh. Tapi hadis Aisyah, Nabi SAW semaya pa, la tas'al an husnihinna wa tulihinna. Nak kata tak sah ke? Kecuali kita kena ta'awil lah hadis Aisyah tu. Nak ta'awil lagu mana? Kadang-kadang benda tu sarah, jelah, pak-pak. Kecuali kalau kita ta'awil, kita kata tu solat witir. Tak, pak-pak, kemudian Nabi semaya sarkat. Cukuplah sembilan. Nampak tak? Tapi kata sebelah lagu mana? Oh, jadi banyak benda tuan-tuan. Tak lesah ni kita. Kita hanya bagi tahu ni supaya apa? Supaya kita sedar. Kita tak mampu dan kita tak pandai. Penyelesaian dia dekat mana? Dari kitab fiqah kita. Orang lain dia nak tarjah, kau ikut gi supaya apa? Ikut gi lah kemampuan dia, kemampuan dia. Kita tak boleh nak paksa. Dah dia mampu, dia rasa dia gerak, dia rasa dia mampu, lah gi. Kita tak gerak, kita tak mampu. Nampak tak? Jadi kita cukup dengan taklid. Wallahu a'lam bissawab. Biarlah kata taklid ni tak ada ilmu ke apa ke, ala kulli kita selamat. Bab salatil lail wa adadi rak'ati Nabi SAW fil lail wa anna al-witra rak'ah wa anna rak'ata salatun sahihah. Habibillah. Wa bi sanad al-muttasil minna ila al-Imam Muslim rahimahullah annahu qala hadathana Yahya ibn Yahya qala qara'tu ala Malik an ibn Shihab an Urwata an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kana yusalli bil lail 11 rak'ah. Kana ni galik-galiknya bila dia masuk dengan fi'il mudhari' menunjukkan benda tu sentiasalah, sentiasa. Oh, kata galib-galib. Walaupun Imam Nawawi ada juga dia riwayat kana ni, kalau dia masuk dengan fi'il mudhari' tidaklah semestinya dia maksud sentiasa. Ala kullin, adalah tempat-tempat dia yang disebut oleh Imam Nawawi dalam syarah ni pun dia kata kana ni tidak menunjukkan kepada sentiasa. Tetapi hak galib-galib penggunaan kana adalah sentiasa, terutamanya kalau dia masuk dalam fi'il mudhari'. Kana yusalli bil laili 11 rak'ah. Anna Rasulullah SAW kana yusalli bil laili 11 rak'ah. Aisyah radhiyallahu anha kata Nabi SAW semayang pada waktu malam sebanyak 11 rak'ah. Dia tahu ya, dak semayang tu nama witir ke, semayang tu nama tarawih ke, semayang tu nama tahajud. Kita tahu ya. Cuma dia kata yutir minha bi wahidah. Cuma Nabi SAW akan witir dak dengan satu. Maksudnya 10 tu syafaat. Dak 10 tu syafaat. 2 2 2 2 2 5. 5 kali 2 10 dak. Cuma witir dia dengan satu.
Nampak tak? Yutir minha bi wahida. Fa iza faragha minha, apabila Nabi SAW habis semayang malam tersebut dengan 11 rakaat itu, ittaja'a ala syiqqihil ayman, Nabi SAW akan duduk berbaring. Orang Kelantan kata nyenggeng di atas syiq yang sebelah kanan, lambung kanan. Hatta ya'tiyahu al-mu'adzin fa yusalli rak'atain khafifatain, sehinggalah muadzin datang bagi tahu, ya Rasulullah, nak masuk waktu subuh dah ni. Nah, nak masuk waktu subuh, maka Nabi SAW akan semaya ataupun hatta ya'tihul muadzin, sehinggalah muadzin datang bagi tahu, ya Rasulullah, telah masuk waktu subuh. Dah, fa yusalli rak'atain khafifatain, maka lepas tu Nabi SAW semaya dua rakaat yang ringkas. Dua rakaat yang ringkas ni, tuan-tuan, ialah dikatakan rakaat sebelum fajar. Hatta ya'tihu al-mu'adzin fa yusalli rak'atain khafifatain. Tapi boleh juga pergi dengan cara seorang lagi. Hatta ya'tihu al-mu'adzin, sehingga muadzin datang. Apa Nabi tak dengar kau azan? Bukankah dalam riwayat-riwayat sebelum ni? Dah, riwayat-riwayat sebelum ni Nabi SAW begitu, Abdullah ibn Ummi Maktum akan azan pada waktu malam. Dah, kemudian Bilal akan azan pada waktu kedua. Betul tak? Jadi biasanya akan dengar azan. Jadi kalaulah kita kata Bilal azan dulu, barulah dia mari royak ke Nabi, baru Nabi semaya sunat. Tak ke Nabi tak dengar? Rumah Nabi ni tepi masjid je. Kalau duduk kira lah. Tak? Pihak tak ni? Iskal aku ni. Maksudnya, hatta ya'tiyahu al-mu'adzin, sehinggalah mu'adzin datang. Bila mu'adzin datang, mu'adzin tak azan lagi. Ada orang ta'wil lagu tu, dia kata mu'adzin tak azan lagi. Cuma dia kata, ya Rasulullah, dekat ada waktu subuh ni. Nabi pun baru semaya dua rakaat yang khafif. Hak ni hak jadi 13 ni. Sebagaimana Ibn Hajar bahaskan dalam Kashfus Sattar. Nampak tak? Kalau dak hatta ya'tihu al-muadzin, sehingga muadzin datang baru bagi tahu masuk waktu subuh, takkan Nabi tak dengar azan? Dak, sehingga perlu muadzin mari bagi tahu. Nampak tak? Barulah Nabi semaya dua rakaat khafifatain. Walaupun yang zahirnya hak itulah dua rakaat ringan ni, hak ringkas ni ialah dua rakaat sebelum subuh, tetapi ada ihtimal yang mana ini ialah rakaat yang ke-12 dan juga ke-13 sebagaimana dalam setengah riwayat. Imam Nawawi pun syarah benda ni. Ala kulli, tuan-tuan, dalam ni Nabi SAW akan ittija' selepas maya selepas maya 11 rakaat, betul tak? Fa iza faragha minha ittaja'a ala shiqqihil ayman, Nabi akan berbaring di atas lambung kanan. Cuma dalam ni kalau kita tengok, Nabi berbaring sebelum solat sunat. Kalau kita ambil tafsir hak masyhur, sebelum solat sunat, sebelum subuh lah. Tak, maksudnya hak ni sebelum solat sunat subuh, masih lagi tidak masuk waktu subuh, lepas maya malam Nabi akan berbaring lambung kanan. Dalam setengah riwayat, Nabi akan berbaring selepas menunaikan solat sunat subuh. Nah, dalam mazhab kita, tuan-tuan, sunat bukan benda terkebiasaan saja Nabi buat, tak. Dalam mazhab kita sunat untuk ittija' selepas ataupun sebelum solat sunat subuh. Dan ada keadaan riwayat mari sebelum, ada riwayat mari selepas. Maksudnya kadang-kadang Nabi buat sebelum, kadang-kadang Nabi buat selepas, dan benda tu sunat. Sunat untuk diamalkan. Walaupun ada orang lain kata benda tu bid'ah dan seumpamanya, tapi ala kullin dalam mazhab kita, kita kata wassahih awissab anna littija' ba'da sunnatil fajri sunnah. Nampak tak? Dia kata sunnah. Perbahasan panjang lah, tuan-tuan. Ada yang mari dalam bentuk riwayat suruh buat, sebagaimana hadis Abu Daud dan seumpamanya. Dia kata idza salla ahadukum rak'atay al-fajri falyattaji' ala yaminih. Dah, apabila seseorang di kalangan kamu semaya dua rakaat fajar, maka hendaklah dia falyattaji' dengan sirah amar, hendaklah dia berbaring di atas lambung kanan dia. Hak ni dia kata ba'da sunnatil fajar, tapi riwayat sebelum ni qabla sunnatil fajar. Hak tu ulama kata, macam Imam Nawawi kata, ada riwayat yang mana sebelum selepas, kadang-kadang Nabi buat sebelum, kadang-kadang Nabi buat selepas. Mudah je cara tatbik dalam mazhab kita. Cuma hak kita kata sunat-sunat ni bagaimana? Hak sebelum ni Nabi buat. Dah, ittaja'a dalam riwayat Aisyah, ittaja'a Nabi buat fa'il. Fa'il ni bukan orang kata sirah umum. Bukan ada amar, bukan ada nahi, fa'il Nabi buat. Jadi Nabi buat tu atas dasar tashri' sunat sunnah, ataupun Nabi buat sebagai manusia lepas keletihan berdiri dan semayang malam 11 rakaat. Tak, Nabi nak rehat sikit ke? Nampak tak? Tapi mazhab kita kata sunnah. Sebab dia kata satu perbuatan Nabi. Kemudian mari idza salla hadukum rak'atay al-fajr falyattaji' ala yaminih. Dan Imam Tirmizi rahmatullahi alaihi kata apa? Fa hadha hadisun sahihun sarih. Dia kata fa hadha hadisun hasanun sahih. Tapi mari orang lain dia kata tak, hadis ni ma'lul. Hadis ni ma'lul. Hadis ni telah diriwayatkan secara mursal. Hadis ni telah diriwayatkan secara mursal oleh oleh apa panggil
oleh perawi-perawi yang kuatlah, yang hebat-hebat, kecuali seorang Abdul Wahid Ibn Ziyad. Dia telah riwayatkan dan hadis ini secara mausul, dan dia mutakallam fih dalam riwayat dia daripada Amash. Hak mana Amash riwayat secara mursal, dia telah riwayatkan daripada Amash secara muttasil. Jadi timbul pula isu ilalul hadis. Kita nak dengar siapa tuan-tuan? Imam Tirmizi kot. Dan anak murid kepada Imam Bukhari dan seumpamanya. Dia kata hadisun hasan sahih. Tapi ulama lain kata tak, hadis ni ma'lum. Cacat. Jadi istidlal kita tuan-tuan dengan hadis ni fihi nazar. Kalau kita terima benda tu sebagai sahih, sebagaimana Imam Nawawi bawa dalam syarah dia, jadi pada kita ada perintah qauli dan ada perbuatan fi'li. Jadi sunatlah. Nampak tak? Jadi sunatlah dalam mazhab kita. Tapi mazhab orang lain, dan ulama-ulama lain, dia kata tak, hadis qauli ni tak kuat. Hadis yang fi'li sahaja yang betul. Tak, hadis yang fi'li sahaja yang betul. Cuma fi'l tu masih lagi terdedah kepada dibuat sebagai tashri' ataupun dibuat sebagai manusia biasa selepas berdiri panjang malam, tak, Nabi SAW sahaja nak tidur. Tapi yang betulnya dalam mazhab kita ialah sunnah. Nampak tak? Sunnah. Nampak tak? Habis dia kata ittaja ala shiqqil ayman. Cuma dalam syarah dia kata apa, Nabi SAW tidur di sebelah lambung kiri. Dia kata kalau tidur sebelah lambung kanan. Kalau tidur sebelah lambung kanan ni tuan-tuan, biasanya dia akan cepat sedar. Tapi kalau tidur sebelah lambung kiri, dah, dia akan jadi rehat. Kita akan jadi tidur dalam keadaan rehat. Jadi sebenarnya benda ni berlaku pada kita juga. Kalau kita nak tidur, nak amal sunnah sebelah lambung kanan, tapi tak ngatuk tidur. Tapi once bila kita paling sebelah kiri, cepat lalu tidur. Tapi kita takut nak tidur sebab mukhalafah sunnah, betul tak? Tapi kalau tak rok juga lepas setengah jam, 40 minit dia guling-guling, gemari-gemari tak tidur juga. Kalau duduk sebelah lambung kanan, memang kita ke paling belah kiri. Paling belah kiri tu memang metam lah. Dia kata kadang-kadang sehatan. Kemudian kacau kita ni, biar mukhalafah sunnah. Tapi sebenarnya benda tu, orang kata dari sudut perubatan, dia kata hati kita ni kan belah kiri kan. Kalau kita duduk sebelah kanan, ia akan jadi tergantung. Jadi kita tu macam sedikit tidak selesa lah, jadi cepat bangun. Tapi kalau kita duduk tidur sebelah kiri ni, dekat kawasan hati kita tu macam dia henyak, dia jadi macam comfort. Jadi bila comfort, dia cepat tidur. Wallah alam besar. Kau mahu tahu tak benda-benda begini ni? Dia sebut dalam syarah kan? Tapi kalau tak pernah buat tak, bila tidur, tak ada masalah tidur, tengah tidur belah kiri, InsyaAllah boleh tidur dengan molek. Wallah alam besar. Habis adalah hadis yang pertama. على كل وبه قال حدثني حرملة بن يحيى قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عنها أنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فيما بين أن يفرغ من صلاة العشاء وهي التي يدعو الناس العتمة إلى الفجر 11 ركعة يسلم بين كل ركعتين ويوتر بواحدة فإذا سكت المؤذن من صلاة الفجر وتبين له الفجر وجاءه المؤذن قام فركع ركعتين خفيفتين ثم اضطجع على شقه الأيمن حتى يأتيه المؤذن للإقامة. Dalam riwayat ni Aisyah radhiyallahu anha ni daripada jalur siapa tuan-tuan, daripada jalur Urwah Ibn Zubair. Sebelum ni pun jalur Urwah, sebelum ni pun jalur Urwah daripada Ibn Shihab, Imam Malik. Ha ni Ibn Shihab tapi daripada Amr bin Al-Harith. Cuma dalam dua ayat ni ada perbezaan di sudut lafaz lah. Walaupun dia punya isi kandungnya lebih kurang sama je. Tak, kana Rasulullah SAW yusalli fima baina an yafruga min salatil isya. Nabi SAW salat selepas selesai daripada salat isya. Tapi dia tak wajak pun Nabi SAW ni semayat teruk ke tak. Tapi yang paling penting salat itulah salat malam. Itu selepas salat isya. Kenapa tak? Wahyallati yad'un nasul atamah. Sebab ada orang panggil salat isya tu sebagai atamah. Ilal fajri. Tak, antara solat isyak dengan solat fajar. Tetapi dia tak ayat secara exactly. Tak, adakah lepas isyak terus ataupun selepas beberapa ketika. Kalau kita tengok riwayat-riwayat sebelum ni pasal Nabi SAW kan, akan tidur sebahagian malam, kemudian akan bangun 1/3 malam, kemudian akan tidur balik 1/6 malam. Aisyah radhiyallahu anha bagi tahu Nabi ni ada waktu bangun awal malam, ada waktu bangun hujung malam dan seumpamanya. Tapi sini ni dia tak ada satu orang kata ini yang jelas Nabi tak semayang bila. Cuma nak ayatnya semayang malam, iaitu antara waktu isyak dengan waktu subuh. Nabi SAW semayang sebanyak 11 rakaat. Dan setiap 2 rakaat Nabi SAW akan bagi salam, dan Nabi witir dengan satu.
sebagaimana riwayat sebelum ni lah. Nampak tak? Cuma dia kata faiza sakatal muadzin min salatil fajr, apabila muazzin senyap daripada salatil fajr. Apa maksud dia? Ha? Sakatal muadzin min salatil fajr. Azan nak mana ni? Pertama ke kedua ni? Pertama. Ha? Oh, ni ada antara tempat yang muskil. Aku tak faham mana. Dari syarah aku tak sebut. Kalau kita terjemah, apabila muazzin senyap daripada salatul fajar, iaitu senyap daripada azan salat fajar. Tak? Gitu maksud dia. Wa tabayyana lahul fajar. Jadi, maksudnya telah masuk waktu salat lah. Tak? Telah masuk waktu salat. Tabayyana lahul fajar. Telah jelas kepada muazzin itu akan waktu fajar. Gitu. Wa ja'ahul muazzin. Kemudian muazzin datang. Jumpa Nabi SAW. Qama faraka'a raka'atain khafifatain. Nabi SAW akan bangun dan Nabi SAW akan semaya dua rakaat yang khafif. Hak ini merupakan tafsir yang masyhur. Tak, merupakan tafsir yang masyhur, iaitu apabila telah habis waktu fajar dan telah zahir masuknya waktu fajar dan muadzin telah azan, kemudian muadzin mari bagi tahu Nabi SAW. Tak, kemudian Nabi SAW bangun, Nabi SAW akan semaya dua rakaat yang khafif. Dua rakaat yang khafif ni sunat fajar lah. Nampak tak? Tapi kalau kita tengok dari riwayat sebelum ni, dia kata apa? Fa idza faragha minha ittaja ala sidqihi al-ayman hatta ya'tiyahu al-muadzin. Sehinggalah muadzin datang. Datang hak kali. Datang ni datang hak mana tak tahu ni. Sebab dalam riwayat ni, dalam riwayat kedua ni dia kata hatta ya'tiyahu al-muadzin al-iqamah. Maksudnya muadzin seolah-olah mari dua kali dalam riwayat ni. Tak, mari hak selepas daripada azan. Kemudian mari bagi tahu bahawasanya telah nak iqamat. Kenapa ada iqamat telah hampir? Maksudnya muazzin macam bagi dua kali. So tuan-tuan, ada tempat-tempat yang muskil. Kalau dia Ibn Hajar tak tulis tu kitab tu, Kashfus Sattar tu. Nampak tak? Sebab ada kemungkinan-kemungkinan yang banyak dalam dua riwayat tersebut melibatkan sahih, da'if dan seumpamanya. Alakul ini hadis ni ada dalam Muslim dua-dua. Fa'iza sakatal muazzin min salatil fajar, iaitu apabila muazzin telah senyap daripada azan salat fajar. Gitu. Gitu kata terjemahan dia. Tengoklah terjemahan dalam bahasa Inggeris. Fa iza sakata al muadzin min salat al fajar. Dia kata apa? Fa iza sakata al muadzin min salat al fajar, apabila muadzin senyap daripada salat fajar, maksudnya daripada azan salat fajar, iaitu habis azan. Adakah itu maksud dia? Wa tabayyana lahul fajar, dan telah jelas bahawasnya telah masuk waktu fajar. Wa ja'ahul muadzin, waw-waw ni mungkin li mutlaqil jama' semata-mata. Dia kata mungkinlah maksudnya tabayyana lahul fajar, muadzin jelas dah masuk fajar, kemudian muadzin azan, habis azan, kemudian muadzin datang jumpa Nabi SAW. Gitu. Bila beritahu, ya Rasulullah telah masuk waktu. Tak, telah masuk waktu. Tapi tak kira, tak dengar azan kalau duduk kira dah. Tapi mari beritahu, ala kullin, Imam Nawawi rahmatullahi kata dalam ni dalilun ala istihbab ittikhadhi muadzinan ratibin lil masjid wa fihi jawazu i'lam al muadzin al imama bi huduri salah wa iqamatiha wa istida'ihi laha wa qad. Jadi muadzin lepas azan mari riwayat kepada Nabi SAW, ya Rasulullah masuk dah waktu, walaupun Nabi dengar dah azan, tetapi mari riwayat masuk juga waktu dah. Mungkin Nabi tertidur dan seumpamanya. Tak, sebab ada waktu mana Nabi tidur baliknya adalah hadis-hadis kan, 1/6 daripada malam selepas menunaikan solat malam. Jadi bangun untuk kejut. Jadi selepas tu Nabi SAW bangun semaya dua rakaat khafifatin. Tak, rakaatin khafifatin. Jadi adalah sunat fajar. Betul tak? Ini summa taja'a ala siqih al-aiman. Summa. Hak tadi sebelum. Kenapa tak? Ala kullin, sehingga datanglah muazzin kali kedua untuk iqamah. Jadi dua kali mari. Mari rakaat masuk waktu yang pertama dan mari rakaat nak mulakan solat. Ala kullin, riwayat yang kedua ni lebih jelas berbanding dengan riwayat yang pertama. Hatta ya'tiyahul muadzin tu tak rakaat. Tak, hatta ya'tiyahul muadzin tu tak rakaat. Yang pertama ataupun yang kedua. Kenapa tak? Dan disebabkan oleh tak jelas tu, fayusalli raka'atain khafifatain ni. Tak, fayusalli raka'atain khafifatain. Ada ihtimal sama ada hak selepas witir sebelum masuk waktu subuh, ataupun ada ihtimal dia ni adalah dua rakaat solat sunat subuh.
selepas masuk waktu subuh. Apa terjemah dia? When the muazzin finished proclaiming azan for the fajr prayer, and it was dawn. It will rise and perform two syaraka. Okay, maksudnya faizah sakatal muazzin lepas habis azan lah. Cuba muskil pada wa tabayyana lahul fajr. Kau dah kira, dia kena tabayyan lahul fajr dulu baru azan kan? Jadi, kita kata wa di situ adalah mutlakul jama'. Tak ada bukan tertib, bukan tertib dia punya event. Tak peristiwa yang berlaku, tapi nak ayat. Gitu, Allah ma'alam besar. Wabi qala hadathani harmalah, qala akhbaran ibn Wahbin, qala akhbarani Yunus, an ibn Shihabin bihadhal isnad, wasaqa harmalatu al-haditha, fadhakara bimithli, ghaira annahu lam yadhkur, watabayyana lahul fajar. وجاءه المؤذن ولم يذكر الإقامة وسائر الحديث بمثل حديث عمرو سواء. Jadi kalau ikut anak murid Az-Zuhri ni, lelakih ni ialah Yunus ibn Yazid Al-Aili, dan sebelum tu ialah Imam Malik rahmatullah alaih. Dia tak ada sebut pun faiza sakata, tak sebut pun watabayyana lahul fajar wajaa'ahu almuadzin wa lam yadhkur aliqamah. Nampak tak? Jadi riwayat Amru ibn al-Harith ni hak mari dengan tafsilan ini. Dapat dalam riwayat Imam Malik, riwayat Yunus tak ada tafsilan ini. Wa bi qala hadatsana Abu Bakar ibn Abi Shaybah wa Abu Quraybin qala hadatsana Abdullah ibn Numair ha wa hadatsana ibn Numair qala hadatsani Abi qala hadatsana Hisham an Abihi an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-laili 13 rak'ah. Ha ni berapa ni? 13. Yutiru min dhalika bi khamsin. Ha ni witir bagaimana tuan-tuan? 5. La yajlisu fi shay'in illa fi akhirah. 5 rakaat straight. Ha ni 13. Nah, maksudnya hadis Aisyah sendiri pun bukan satu riwayat aje sebelah. Kenapa tak? Walaupun ada setengah orang takwil dia kata 13 ni adalah termasuk hak 2 rakaat sebelum fajar, tapi jalan ni tak ada sebut pun. Tambah dia mari daripada jalur lain ni tuan-tuan. Jalur Hisham bukan jalur Zuhri. Betul daripada Urwah, daripada Aisyah, tetapi daripada jalur Hisham anak dia, bukan daripada jalur Az-Zuhri. Sehingga kita nak kata, kita nak hamalkan riwayat ni sebagaimana riwayat Az-Zuhri 13 tu adalah 2 termasuk solat sunat sebelum fajar. Hak ni adalah cerita baru, cerita baru daripada Aisyah. Sebab Nabi dengan Aisyah bukan sehari, bukan sekali Nabi semayat tak dalam rumah Aisyah. Jadi untuk kita harmonikan antara riwayat yang pada zahirnya nampak bertentangan, lebih baik daripada kita nak buat benda tu dengan takwil-takwil yang baik. Harmoni hak paling mudah sekali. Orang kata benda ni berlaku pada waktu berbeza, malam berbeza, tak disebabkan oleh sebab-sebab yang berbeza. Nampak tak panjang pendek kira ada seumpamanya. Sebab kalau kita kata 13 ni tak adalah termasuk 2 rakaat sebelum subuh, dia tak ada faedah baru daripada hadis ni. Betul tak? Dia tak ada faedah baru, iaitu hanya 11 rakaat dan 2 rakaat sebelum subuh, 13 kesunatan. Tapi kalau kita kata dia adalah 2 hadis yang berbeza, dia ada faedah baru. Berapa faedah baru? Tak, bahawasanya bilangan tu bukan satu benda yang mana tauqifi, itu sahaja kita boleh buat. Tak, benda itu adalah satu benda yang mana maftuh, terbuka. Tak, masna-masna disokong oleh zahir hadis, masna-masna. Dan semayang ni adalah sebaik-baik amalan manusia yang manusia buat, betul tak? Alakulin, begitulah. Suka ni tuan-tuan kalau kita baca kitab-kitab berkaitan qiyamul lain. Acu baca yang Syekh Mustafa Adawi, adat rakaat qiyamul lain, layar 70 muka surat. Molek je buku tu, dari sudut istidlal fiqhi dan juga dari sudut hadis dia. Kita ada niat lah nak terjemah, niatnya ada semua, tapi tak jadi dia kata. Sebab apa? Kita ni jenis bukan istiqamah sangat benda-benda duduk depan laptop ni, kecuali untuk benda-benda yang lain lah. Tak YouTube, waktu kita istiqamah lah. Waktu memang tidak dinafikan. Tapi kalau nak terjemah-terjemah ni, tak berapa ni istiqamah. Patutnya boleh terjemah benda-benda lagu ni, sebab pada orang awam, simple-simple lagu ni boleh lah tuan-tuan. Tamam. Hak ni pula dia kata Nabi SAW semayah tak pada waktu malam 13 rakaat, 13. Yutir min dhalika bi khams. Cuma dia kata witir dengan 5. Tak, witir dengan 5. Witir dengan 5. Jadi seolah-olah bolehlah semayah lebih daripada gama, lebih daripada 2 rakaat untuk satu semayang. Tapi orang lain dia kata tak, hak ni witir ni. Hak 13 ni witir belakang ni. Dia kata, bukan hak semayang malam, hak macam tahajud 2 rakaat. Ada hak kata gitu. Hak witir ni satu semayang lain yang mana ada hukum dia lain. Boleh semayang lebih daripada 2. Ada hak kata gitu. Nampak tak? Sebagaimana kita bagi tahu awal-awal tadi, kita isyaratkan.
Sebab Aisyah pun tahu ayat Nabi semaya yutir berkhamsah tu ialah witir kau. Dan soal faham. Ada kulin. Wallahu a'lam bisawab. Kita tak pandalah benda-benda lagu ni tuan-tuan. Tak boleh buat putusan. Wabi qala hadatsana Abu Bakar ibn Abi Shaybah qala hadatsana Abdatu ibn Sulaiman ha wa hadatsana Abu Quraybin qala hadatsana Waqi' wa Abu Usama kulluhum an Hisham. Pok ingat lagi dak nama-nama ni. Ha? Abu Usama siapa? Hamad ibn Usama. Ke bukan? Dak kulluhum an Hisham, Hisham bin Urwah tuan-tuan bi hadzal isnad. Wabi qala hadatsana Qutaibah ibn Sa'id qala hadatsana Laits عن يزيد بن أبي حبيب عن عراك بن مالك عن عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي 13 ركعة بركعتي الفجر. هذه 13 tetapi 2 تعالى ركعة فجر. هذا الرواية اللي قبله ni tersebut. Dan itu adalah 2 rakaat daripada fajar. Betul tak? Sebab zahir hadis tu dia kata yutir min zalika bi khamsin. Maksud nutuk tu dengan 5 witir. Dah. Wallahu a'lam bissawab. Sebab kalau kita kata fajar, fajar bukan malam dah tuan-tuan. Sebab riwayat Aisyah sebelum tu dia kata yusalli minal lail. Fajar ni masuk hari baru dah. Dah. Jadi zahir daripada situ 13 tu pada malam. Nampak tak? Sebab tu Imam Nawawi kata kadang-kadang 11 dah. Inilah ghalib. Kadang-kadang ada 13. Nampak tak tuan-tuan? Kalau kita tengok tak apalah. وابي قال حدثنا يحيى بن يحيى قال قرات على مالك عن سعيد بن ابي سعيد المقبري سعيد daripada ayah dia Abu Sa'id. Siapa tahu nama ayah dia? Sa'id bin Abi Sa'id. Siapa Abu Sa'id? Kaisan ke? Kaisan. Dak, Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi. Kaisan, Sa'id bin Abi Sa'id. Abu Sa'id itulah Kaisan, Sa'id bin Kaisan al-Maqburi an Abi Salamah bin Abdul Rahman annahu sa'ala Aisyah. Abi Salamah ni siapa tuan-tuan? Abu Salamah ni anak murid rapat Abu Hurairah ke? Jumpa sama. Abu Salamah daripada Abu Hurairah tu ialah Abu Salamah ibn Abdul Rahman ibn Auf. Auf. Annahu sa'ala Aisyah radhiyallahu anha, "Kaifa kanat salatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan?" Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 rakaah. Geng-geng hak kata 20, hak ni adalah untuk salat witir ataupun salat tahajud malam. Selepas tarawih pada awal malam, Nabi tidur dan seumpamanya kecuali pada 10 malam akhir. Nabi akan bangun pula, Nabi akan semayang 11 rakaat pula. Nampak tak? Sebab tu Imam Bukhari rahmatullahi alaihi dia letak hadis ni dalam kitab tahajud juga. Tak? Dalam kitab tahajud dia letak hadis ni. Ala kulin ada kata lagu tu. Nampak tak? 11 rakaat ni adalah hak semayang malam, hak tahajud tu. Adapun tarawih 20 ah. Hak geng-geng hak kata 20. Tapi kalau ikut zahir hadisnya, hak Aisyah royak ni peliklah, muskillah dia kata la yazid. Dan Nabi SAW tidak tambah. Sedangkan dia sendiri riwayat yang 13. Sebab riwayat ni lah sebahagian orang kata hak 13 tu adalah 2 rakaat. Salah satunya adalah 2 rakaat sebelum subuh. Untuk dia tak nampak benda tu orang kata bertentang daripada Aisyah tu sendiri. Annahu sa'ala Aisyah radhiyallahu anha kaifa kanat salatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan? Qalat ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 rakaah. Yusalli arba'an. Ha, tengok ni mari kata sembahyang empat. Dah ulama kata tak boleh. Batal tu terawih dua-dua tu lagu mana? Berdasarkan hadis salatul lail masna-masna. Siapa kata batal? Imam Ahmad. Mazhab Syafi'i. Ha, ini dua ulama besar dari bidang hadis dan fiqah ni. Takkan puak ni tak kenal sunnah. Sedangkan sunnah tu mari melalui mereka. Sampai kepada kita. Hadis-hadis tu sampai kepada kita melalui mereka. Sebab tu kita kata tuan-tuan, apa ni makam pehcan lu. Kita kena kenal kedudukan kita ni. Kita ni tak ada gapa-gapa dalam hidup kita ni. Tak payah banyak benda. Jadi kita adalah muqallid. Nampak tak? Yusalli arba'an. Nabi SAW semaya 4 rakaat. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Tak payah tanyalah lagu mana. Dia punya kecantikannya. Tak. Dia punya tertib, tuma'ninah dia. Dan juga panjangnya solat Nabi SAW. Thumma yusalli arba'an. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Thumma yusalli thalathan. Faqalat Aisyatu radhiyallahu anha. Faqultu ya Rasulallah. Atanamu qabla an tutir. Faqala ya Aisyah. Nah, Nabi dia tanya, ya Rasulullah, adakah kamu akan tidur sebelum kamu witir? Faqala ya Aisyah, inna aynaya tanaman wa la yanam qalbi. Sesungguhnya dua mata aku ni tidur tetapi hati aku tidak akan sekali-kali tidur. Sebab Nabi insya-Allah Nabi akan bangunlah. Nampak tak? Dan di sini ulama berbeza pendapatlah. Boleh tak satu-satu orang tu dah dia semaya witir dulu sebelum dia tidur? Dia kata bagi orang yang mana kesimpulan mazhab kita, orang yang mana dia yakin dia boleh bangun, tak sunatlah witir. Sebab ada riwayat suruh jadikan witir ni paling last sekali. Nampak tak? Jadikanlah semayang malam kamu penghujungnya adalah dengan salat witir.
Tetapi bagi orang mana dia tak yakin, maka dia disunatkan untuk witir terus lah. Nah, kalau ditakdirkan dia bangun pada malam tersebut, maka dia hanya perlu teruskan sembahyang sahaja. Tak, dua rakaat, dua rakaat, dua rakaat, tanpa pula ada witir yang baru. Sebab Nabi SAW kata tidak ada dua witir dalam satu malam. Ini muktamad mazhab kita. Wabi qala hadatsana Muhammad ibn al-Musanna qala hadatsana ibn Abi Adi qala hadatsana Hisham an Yahya an Abi Salamah. Hisham siapa? Yahya ibn Abi Kasir. Tamam. An Abi Salamah radhiyallahu ta'ala anha an Abi Salamah an Abi Salamah annahu qala sa'altu Aisyah an salati radhiyallahu anha an salati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalat kana yusalli 13 rak'ah 13 rak'ah yusalli 8 rak'at thumma yutir. Nabi SAW semaya 13, kemudian Nabi SAW semaya 8 rak'at thumma yutir. Nah, Nabi SAW semaya 8, kemudian Nabi witir. Nabi witir campur dengan 3 baru 11. Jadi 2 lagi tu kan, dia kata thumma yusalli rak'atain wa huwa jalis. Kemudian Nabi SAW telah semaya 2 rak'at dalam keadaan Nabi duduk. 2 rak'at ke apa ni tuan-tuan? Hanyalah Ibn Hajar tulis tu. Nah, ini adakah 2 rakaat sebelum subuh ataupun 2 rakaat selepas witir? Nabi buat gitu. Kenapa dia buat gitu? Kalau 2 rakaat tu bukan 2 rakaat sebelum subuh, adalah untuk bayan jawaz, untuk bayan harus. Walaupun setelah semaya witir boleh semaya lagi. Nampak tak? Dia bukanlah kata siapa haram. Cuma kebanyakannya Nabi SAW akan semaya witir lah sekali. Mazhab kita, kalau orang mana rasa dia boleh bangun, jangan witir dulu. Kalau dia takut tak bangun, baik dia witir. Tapi kalau takdir Allah, dia bangun, maka dia semayang seperti biasa. Tambahlah lagi sebanyak mana dia nak salat. Tapi tak perlu buat witir lagi. Nampak tak? Fa'idha arada ayyarka' qama faraka'. Dalam ni, Nabi SAW semayang duduk. Jadi dalil lah semayang sunat ni boleh semayang duduk. Tak, Nabi SAW semayang 2 rakaat. Fa'idha arada ayyarka'. Bila Nabi SAW nak rukuk, qama. Nabi SAW akan bangun. Dan mungkinlah dalam setengah riwayat lain, Nabi SAW akan sambung sedikit bacaan. Katakan Nabi nak baca, Nabi SAW nak baca satu surah. Tak, bila berbaki dalam beberapa puluh ayat, Nabi SAW akan bangun berdiri dan habiskan bacaan tersebut, barulah Nabi rukuk. Nampak tak? Hak ni ketika mana Nabi SAW di hujung-hujung kehidupan Nabi SAW lah. Tak, bila tahu tak boleh nak tahu. Maksudnya Nabi sedikit uzur lah. Tak boleh nak kaya badan Nabi berisi. Tapi maksudnya Nabi semakin beruzur pada waktu tersebut. Walaupun dalam riwayat sebut lebih kurang gitu, tapi kita tak terjemah lah Nabi SAW semakin berisi. Tapi nak rakyatnya, Nabi SAW semakin tidak berupaya lah hujung-hujung kehidupan tu. Nabi SAW akan semaya dalam keadaan duduk. Dan Nabi SAW bila ada berbaki beberapa ayat, beberapa puluh ayat mungkin, Nabi SAW akan bangun dan Nabi akan rukuk. Fa'idha arada ayyarka' qama faraka'. Thumma yusalli rak'atain bainan nida' wal iqamah min salatus subah. Dalam riwayat ni jelas tuan-tuan, dia kata thumma yusalli rak'atain bainan nida' wal iqamah. Thumma litartib. Nabi semaya 2 rakaat dah antara azan dan juga antara iqamah salat subuh. Jadi 13 rakaat ni tuan-tuan. Riwayat mana ni? Riwayat Aisyah juga ni. Kalau duduk kira ni, hak ni tak ada ihtimal dah ni. Nampak? 13 rakaat. Tak ada ihtimal lah ni. Nampak tak? Sebab kalau kita tengok, kana yusalli 13 rakaat, yusalli 8 rakaat, thumma yutir. Jadi, bila kata witir, galik-galik witir Nabi, 3 lah. Thumma yusalli rakaatain. Nampak tak? Nabi semaya 2. Jadi 13 lah, betul tak? Kemudian lepas tu, mari riwayat, thumma yusalli rakaatain, bainan nida'. Nabi SAW pakai semaya 2 rakaat lagi, antara azan dan juga antara iqamah salat fajar. Nampak tak? Ala kullin. Teralah balik baca Kashfus Satar tu oleh Ibn Hajar. Wabiqal, rasa Ibn Hajar sendiri tak ada buat putusan tu. Dia sendiri itirak, muttariq, tak ada buat putusan. Tapi teralah baca sebab benda ni kita baca 2012 mula. Lama dah. Ala kullin, teralah balik baca. Wabiqal hadathani Zuhair ibn Harbin, qala hadathana Husain ibn Muhammad, qala hadathana Syaiban an Yahya, qala sami'tu Aba Salama ha, wa hadathani Yahya ibn Bishr الحريري قال حدثنا معاوية يعني ابن سلام أن يحيى بن أبي كثير قال أخبرني أنه قال أخبرني أبو سلمة أنه سأل عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر بمثله غير أن في حديثهما 9 ركعات قائما يوتر منهن. هذا juga hak kata 9 ركعات يوتر منهن. 9-9 itu dia witir selalu. Nabi SAW witir selalu. Pakmu tak rasa pening ke hadis-hadis pasal solat malam? Aku pening dah. Sebab tu aku kata pagi hari lagi kena diri sendiri. Tak boleh nak apa tu saya kita ni. Mari jalur Aisyah belakang ni tuan-tuan. Mari jalur Aisyah belakang ni.
Adakah berlaku ittirak dalam hadis? Tapi ittirak dalam sahih, dalam sahih Muslim berlaku ni. Wa bi qala hadathana Amr bin Naqid qala hadathana Sufyan bin Uyainah anna Abdullah bin Abi Labid salamata anna annahu sami'a Abu Salamata qala ataitu Aisyah radhiyallahu anha wa qultu ay ummah wahai ibuku akhbirini an salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat kana salatu fi syahr Ramadan wa ghairi 13 rak'ah bil lail minha rak'at al fajr. Tapi hak ni dikata sebut 13 betul, tetapi 2 rakaat tu adalah daripada rakaat al fajr. وبي قال حدثنا ابن نمير قال حدثني ابي قال حدثنا حنظله عن القاسم بن محمد انه قال سمعت عائشه رضي الله عنها تقول كانت صلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم من الليل 10 ركعات ويوتر بسجده. Ada juga 10 rakaat kemudian 1 rakaat witir. ويركع ركعتي الفجر فتلك 13 ركعه. Takut masuk riwayat bil makna, tuan-tuan. Tak, daripada perawi, riwayat tu bil makna. Setiap perawi menyampaikan apa yang dia faham daripada riwayat Aisyah. Ada kemungkinan juga Imam Nawawi sebut awal-awal tu. Jadi bagaimana kita nak tahkik? Kalaulah ada ihtimal riwayat bil makna, bagaimana kita nak tahkik hak paling betul sekali riwayat Aisyah? Tidak boleh tidak kita kena jamak turuk lah. Kita kena gabung turuk. Tapi masalahnya perawi dalam sahih Muslim ni perawi yang kuat-kuat saja. Daripada jalur yang kuat-kuat saja. Untuk kita kata ada satu jalan sahaja yang rajah daripada Aisyah, hak lain ni semua marjuh sebab riwayat bil makna. Eh, payah juga tuan-tuan. Payah. Ala kullin, wa bi qala hadathana Ahmad ibn Yunus qala hadathana Zuhair bin Muawiyah qala hadathana Abu Ishaq ha wa hadathana Yahya ibn Yahya qala akhbarana Abu Khaythamah. Siapa Abu Khaythamah? Zuhair bin Muawiyah. Ana Abi Ishaq أبي إسحاق السبيعي أنه قال سألت الأسود بن يزيد عما حدثته عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت كان ينام أول الليل. Ini isyarat kepada bila Nabi bangun pada waktu malam. Kita baca dah sebelum ni. كان ينام أول الليل ويحيي آخرة. Nabi SAW bangun tidur pada awal malam dan Nabi akan bangun untuk hidupkan hujung malam. ثم إن كانت له حاجة إلى أهله. Kalau Nabi berhajat kepada keluarganya, iaitu kepada isterinya, qadha hajatah, Nabi SAW akan sempurnakan, tunaikan hajat baginda. Semayanam, kemudian Nabi akan tidur mula. Dalam ni tuan-tuan, bahas panjang ni. Kalau duduk kira, semayanam Nabi berwuduk ke tak berwuduk. Dan ulama khilaf, boleh tak tidur dalam keadaan junub dan seumpamanya, hak tu ada bab lain pula. Tapi, pendapat majoriti tak wajib. Dak, tak wajib mandi terus dan tak wajib berwuduk. Tetapi sunat untuk berwuduk. Semayanam, ada hak kata wajib. Dak, semayanam. Fa'idha kana indan nida'il awal, iaitu ketika mana azan pertama dilakukan, qalat wathab, Nabi SAW akan bangkit segera. Wala wallah ma qalat qam. Ha, ni perawi kata wala wallah ma qalat qam. Aisyah tak kata qam, dia kata wathab. Bila kata qam bangun, okey terilek, tapi wathab ni macam tergesa-gesa, lompat bangun, betul tak? Fa afada alaihi alma, Nabi SAW akan mandi. Wala wallah ma qalat ightasal. Nabi kata dia, Aisyah kata afada alaihi alma. Ha, ni memang riwayat dengan lafaz sungguhlah. Bukan kata ightasal, afada alaihi alma. Wa ana a'lamu ma turid. Dan aku tahu apa yang Aisyah ingin maksudkan, iaitu mandi janabah lah. Wa illam yakun junuban, kalau Nabi tidak berjunub, dak tawadda'a wudu'a ar-rajuli lis-salah, Nabi akan berwuduk sajalah. Thumma salla rak'atain, Nabi SAW akan semaya 2 rakaat. Tapi ni 2 rakaat ni sebelum nidak yang kedua kan ni. Maksud Nabi SAW walaupun telah tidur, Nabi SAW akan bangun juga. Jadi kalau sebelum tu Nabi SAW semaya dah 11 rakaat, hak ni 2 rakaat ni hak mana ni? Hak sebelum daripada solat fajar ni. Sebab an-nida'il awal. Nampak tak? Jadi nak ayatnya banyak sangat riwayat daripada Aisyah yang kata Nabi semaya lebih daripada 11 rakaat. Sekira-kiranya kalau kita nak kata hak ni semua tasarruf perawi dalam memahami daripada Aisyah, tak okeylah semua jalur salah paham belakang. Tak? Tak akal lah para imam, dia tak erti nak beza hak mana salah, hak mana tak salah, letak dalam kitab sahih ni. Nampak tak? Sebab dalil ni kata, فَإِذَا كَانَ عِنْدَ النِّدَاءِ الْأَوَّلِ. Nidak yang pertama. Nidak pertama ni, golek-golek setengah jam, sejam mungkin. Wah, Jordan je buat 15 minit dah. Kalau di Saudi, biasanya bulan puasa sejam. Nidak awal je. Kalau tak, setengah jam. Jadi Nabi SAW mandi, bukan apa kita tuan-tuan, kena shampoo, kena apa. Nabi SAW tak bazi air. Buat yang perlu, yang penting. Hak tu kalau junub mandi, kalau tak junub Nabi akan ambil wuduk dan Nabi SAW akan semayan.
Dah. Semayang ni hak zahirnya tuan-tuan, bukan solat sunat fajar. Nampak tak? Wallahu alam. Jadi kita kadang-kadang tak faham. Sebab apa Syekh Albani dia boleh berkerah dengan hak sebelah rakaat tak boleh lebih tu dalam keadaan tak okey dia tak baca Sahih Muslim. Mustahil sebab dia telah buat mukhtasar Sahih Muslim. Maksudnya dia nak ikhtisar mestilah dia baca belakang. Tapi tak tahu buat apa ya. Hala gitulah wallahu alam tak tahu. Wallahu alam. Wa bi qala hadatsana Abu Bakar ibn Abi Shaybah wa Abu Quraib bin dak kali ikut qadaiyah jahat lagi ayat dia. Telah sepakat para ulama bahawasanya semayang malam ni tidak ada hak boleh lebih daripada sebelah ke daripada gapo dan awal-awal Imam Nawawi nukil maksudnya qaul Syekh Al-Albani ialah qaul muhaddats mubtada orang mana tak suka Syekh Al-Albani dia sukalah ni ambil dikerak video ni pasti dia tak dengar dah kita puji dak lain dalam bidang hadis orang ni manusia ni tak ada hawa nafsu masa dia tak suka Syekh Al-Albani dak dia nampak kita kutuk nampak macam kutuk Al-Albani dia pun jual lah dak nama kita kita ni oh Albani tak betul gini tapi masa kita puji dia tak sih manusia ni memang ada hawa nafsu kok ke mana pun tak setuju dengan syekh tidak berarti kita ni tidak menghormati memuliakan kesarjanaan syekh dak kita tidak berterima kasih kepada syekh di atas orang kata khidmat-khidmat dia terhadap sunnah dan seumpamanya ustaz-ustaz kita besar-besar daripada Azhar puji Syekh Albani ramai je dak ketika mana hadis ni hampir mati di negara Arab dihidupkan oleh Ahmad Syakir dihidupkan oleh Albani dihidupkan oleh Abdul Fattah Abu Ghuddah ketika mana hampir mati dia kata hadis di negara Arab. Nah, kuat-kuat ni lah mari pergi hidup. Nanti kita dengar daripada Syekh Ahmad Ma'am Abdul Karim guru hadis, kiblat hadis di Azhar. Kita dengar dengan lingkar kita sendiri. Bukan wasitah, bukan YouTube. Duk dalam kelas dia kita dengar. Wallahu a'lam bissawab. Ala kullin tuan-tuan. Wa bi qala hadatsana Abu Bakar ibn Abi Shaybah wa Abu Quraib qala hadatsana Yahya ibn Adam qala hadatsana Ammar ibn رزيق أن أبي إسحاق عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل حتى يكون آخر صلاته الوتر. هذه كبيasaan yang hujung sekali adalah witir. Nampak tak? Kalau dari riwayat sebelum ni witir dah kemudian Nabi SAW bangun tidur bangun semaya dua rakaat. Dia tak kata Nabi semaya witir dah kalau ikut zahir hadis tu. Betul tak? Buku berapa dah? أول أجي وبي قال حدثنا حناد بن السري قال حدثنا أبو الأحوص أن أشعث أن أبيه عن مسروق أنه قال سألت عائشة رضي الله عنها عن عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت كان يحب الدائمة قال قلت أي حين كان يصلي فقالت كان إذا سمع الصارخة قام فصلى هني dalam riwayat ni tak masruq dia tanya Aisyah radhiyallahu anha tentang amalan ibadat Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi sallallahu alaihi wasallam suka Aisyah beritahu Nabi SAW suka orang kata amal ibadat yang berterusan lah walaupun sedikit istiqamah sebagaimana kita sebut dah sebelum ni. Kemudian Masruq tanya bilakah waktu Nabi SAW bangun? Faqala faqalat kana idza sami'a as-sarikha qama fa salla. Aisyah beritahu apabila Nabi SAW dengar orang kata kokokkan ayam maka Nabi bangun. Hak ni orang kata galik-galik lah sebagaimana Nabi SAW beritahu tentang qiyam Nabi Daud AS tidur separuh malam kena bangun 1/3 kemudian tidur balik 1/6. Betul tak? وابي قال حدثنا ابو كريب قال اخبرنا ابن بشير عن مسعر عن سعد عن ابي سلامه رضي الله عنه عن ابي سلامه عن عائشه رضي الله عنها انها قالت ما الف رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الف رسول الله صلى الله عليه وسلم السحر الاعلى في بيتي او عندي الا نائما او قالت عندي الا نائما tidaklah sampai tidaklah bertemu waktu sahar dah iaitu beberapa detik sebelum masuk waktu subuh lah waktu sahar. Nah, wabil laili wabil asharihum yastaghfirun. Oh kalau kita kata dalam setengah jam sebelum masuk waktu subuh dah. Dah. Aisyah kata kalau Nabi berada dalam rumah aku ataupun dia bermalam bersama dengan aku, dah. Kalau waktu sahur ni, balik-balik Nabi tidur. Maksudnya selepas bangun waktu malam Nabi akan tidur pula. Pas 1/6 tu, betul tak? Kemudian bila bangun tu bila dengar nida yang pertama, Nabi sama ada akan bangun semaya ataupun Nabi tak semaya tu cerita lain lah. Sebab benda ni kita tak boleh kata sama Nabi semayang dua rekat lepas witir tu. Nah, hak tu adalah untuk bayanan lil jawaz sebagaimana Imam Nawawi beritahu dalam syarah. Wa bi qala hadathana Abu Bakar ibn Abi Shaybah wa Nasr ibn Ali. Nasr ibn Ali al-Jahdami. Nah, tok guru kepada Yahya bin Ma'in dan seumpamanya Nasr ibn Ali al-Jahdami. Kalau Nasr bin Ali mari, tuan-tuan, ke tempat-tempat inilah Yahya bin Ma'in ke apa semua, buat dia tak ke buat majlis. Dia kata antara adab dalam ilmu bila mari syah kita kena batalkan semua majlis kita kena pergi kat syah tu. Nampak tak?
antara adab dalam ilmu. Nasr ibn Ali al-Jahdami. Tok guru Imam Bukhari tak silap. Majalah lah, sebab Abu Bakar ibn Abi Shaybah tok guru Imam Bukhari. Nasr bin Ali al-Jahdami tok guru Imam Bukhari. Tok guru Imam Muslim juga. Bukan daripada Nasr ni, wa Nasr bin Ali al-Jahdami. Wa ibn Abi Umar. Qala Abu Bakar haddathana Sufyan ibn Uyainah an Abi al-Nadhr. عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى ركعتي الفجر فإن كنت مستيقظة حدثني وإلا اضطجع. نعم النبي صلى الله عليه وسلم bila selesai sembahyang dua rakaat fajar maka kalau aku sedar Nabi SAW akan bercakap dengan aku. Tak, kalau Nabi, kalau aku tak sedar Nabi akan ittaja. Tak, Nabi akan ittaja. Jadi tuan-tuan, dalam ni banyak benda lah yang kita boleh faham. Satunya waktu subuh ni tuan-tuan dilewatkan sikit qomat dia sebab Nabi sempat berbual, Nabi SAW sempat untuk bahagian dan seumpamanya. Nampak tak? Tapi tak adalah orang kata teruk sangat. Dia punya orang kata jarak daripada azan tu setengah masjid setengah jai kan. Okay? Kalau Hanafiah lagilah sebab dia memang kata aula afdal untuk lewatkan semayan. Adapun dalam mazhab kita fajar seperti semayan-semayan lain kena semayan cepatlah. Jadi orang kata kalau fajar ni sekira-kiranya orang sempat mandi, junub dan seumpamanya dalam 20 minit orang kata okeylah, 30 minit tu takut lama sangat. Dan fa in kuntu mustayqidatan haddathani, kalau aku masih lagi mustayqidah, kalau aku telah bangun, dah macam bangun semayang malam sama apa semua kan. Jadi Nabi akan bercakap dengan aku. Kalau aku tidur, let's say kata waktu tu tak boleh semayang dan seumpamanya, maka Nabi ittaja. Gitulah maksud dia. Wa bi qala hadatsana ibn Abi Umar qala hadatsana Sufyan an Ziyad ibni Sa'id an ibni Abi Attab an Abi Salamah an Aisyah radhiyallahu anha an Nabi sallallahu alaihi wasallam fa dzakara mithlah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sayang kan pada kaum keluarga dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam kecek. Kenapa tak? Wa bi qala hadatsana Zuhair ibn Harb qala hadatsana Jarir an al-A'mash عن تميم ابن سلمة عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل فإذا أوتر قال قومي فأوتي. النبي صلى الله عليه وسلم سوى عائشة bangun untuk semaya witir. Napa tak? Hak inilah yang disebut oleh para ulama. Kalau kita dah nak tidur, kalau kita yakin kita bangun ataupun ada orang yang mana boleh bangunkan kita, sunat untuk kita lewatkan. Tapi kalau kita tak jadi semaya sunat, akan witih lalu. Sebab memang tak percaya. Boleh bangun, tak boleh bangun, wallahualam. Puasa ke tak puasa, Ramadan ke tak Ramadan, tak boleh percaya diri kita. Jadi sebab tu kita akan witih terus. Daripada tak bangun langsung, tak tutup dengan witih, baik tutup dengan witih. Nampak tak? Kalau bangun, semayang je lah. Sebab siapa yang yakin dengan diri dia? وابي قال حدثنا هارون ابن سعيد الايلي قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني سليمان بن بلال ان ربيعه بن ابي عبد الرحمن. Siapa ni Rabi'ah ibn Abi Abdurrahman? Tok guru Imam Malik ni tuan-tuan. Sulaiman ibn Bilal Madani. An Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman, Rabi'ata Ar-Ra'i. Dak, Rabi'ata Ar-Ra'i. An Al-Qasim ibn Muhammad antara fuqaha sab'ah. Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar, betul tak? An Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli salatahu bil-lail wa hiya mu'taridatun baina yadayhi fa idza baqiya al-witru ayqadha fa utara. Masyhur tuan-tuan dalam masalah mu'taridah. Ini menjadi dalil bahawasanya tidak akan membatalkan solat kalau ada wanita di hadapan. Nabi SAW bila solat pada waktu malam, rumah sempit tuan-tuan. Jadi Nabi semayang, Aisyah duduk depan, baring dalam keadaan depan. Nampak tak? Bila tinggal witir saja, Nabi SAW akan kejutkan Aisyah. Fa'utarak. Nampak tak? Bukanlah kata Aisyah tak bangun langsung. Mungkin Aisyah dah bangun dah. Lepas tu semayang. Lepas tu tidur semula. Cuma dia tak witir. Nampak tak? Wallahu alam. Sikit lagi. Wa bi qala hadathana Yahya ibn Yahya qala akhbarana Sufyan ibn Uyainah an Abi Ya'fur wa ismuhu Baqir wa laqabuhu Waqdan. Ha, wa hadathana Abu Bakar ibn Abi Shaybah wa Abu Quraib qala hadathana Abu Muawiyah an Al-A'mash kilahuma an Muslim Muhammad bin Khazim Abu Muawiyah kilahuma an Muslim. Muslim ni siapa tuan-tuan? عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم فانتهى وتره إلى السحر. من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم فانتهى وتره إلى السحر. قام أسوء ها؟
fantaha witruhu ila sahar. Nabi SAW telah semaya witir keseluruhan malam sehingga sampai pada waktu sahar. Nampak tak? So dia kata wa fi riwayat al-ukhra ila akhir al-lail fi jami'i awqat al-lail ba'da dukhul waqtihi. Witir saja, tak mai sunat lain. Nah. Wallahu a'lam. Aku sebab tu aku stres baca hadis-hadis solat malam ni. Khilaf banyak sangat. Wallahu a'lam. Wa bi qala hadatsana Abu Bakar ibn Abi Shaybah wa Zuhair ibn Harb qala hadatsana Waqi' an Sufyan أنا أبي حصين أن يحيى بن وثاب أن مسروق أن عائشة رضي الله عنها أنها قالت من كل ليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أول الليل وآخره فانتهى وتره إلى السحاب. قالوا آية أبتعام وتعدي هذه أبتعام من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم. ده قالت كاليكو إمام ناوي قالت فيه جواز الإيتار في جميع أوقات الليل بعد دخول وقته. Kau Nabi SAW, kau maksud dia bukan Nabi semaya witir daripada awal. Cuma nak ayat witir ni tak kira bila-bila waktu kita boleh semaya. Awal kau, tengah kau, boleh belakang. Nampak tak? Hak tu maksud dia bukan maksud Nabi semaya witir sepanjang-panjang malam tu. Supaya tak ada semaya lain. Min kullil lail, iaitu ikutlah awal kau, tengah kau. Yang paling penting waktu dia selepas solat isyak. Tak, sebelum masuk waktu subuh. Dalam riwayat yang kedua tu dia kata wa hadatsana Abu Bakar ibn Abi Shaybah wa Zuhair ibn Harb qala hadatsana Waqi' an Sufyan an Abi Hasin an Yahya ibn Wathab an Masruq an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat min kulli al-lail qad awtara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam min awwal al-lail wa awsatihi wa akhirih fantaha witru ila as-sahar. Wa bi qala hadatsana Ali ibn Hujr qala hadatsana Hassan qadi Kirman. Kirmani ni daripada sinilah Kirmani tuan-tuan, daripada mana ni? Iran ni. Kita kena niat ni nak pergi jalan Iran ni. Tak ziarah kubur-kubur para ulama, tak tempat-tempat para muhaddithin. Sungguh kita kena sampai ke Zahedan tepi Afghanistan tu, ada kawasan Sunni besar situ tu, ada madrasah apa semua situ tu. Kena simpan PT lah, kita tak ada PT tapi kita kena doa dengan Allah Ta'ala. Tak Qadi Kirman As-Sa'id Ibn Masruqin An-Abi Dhuha An-Masruqin An-Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat kullal layli qad awtara Rasulullah SAW fantaha witruhu ila akhiri layl wabihi. قال حدثنا محمد بن المثنى العنازي قال حدثنا محمد بن أبي عدي عن سعيد عن قتادة عن زرارة أن سعد بن هشام بن عامر أراد أن يغزو في سبيل الله فقدم المدينة فأراد أن يبيع عقارا له بها فيجعله في السلاح والكراع ويجاهد الروم حتى يموت. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah, ada kat dua muka lebih dia punya matan saja. Tapi okeylah. Tak banyak juga kita baca hari ni. Daripada nombor 121, nombor 194, 163. Okeylah, ada 20 hadis. Sebab ni lah tak banyak dah pun. Sebab habis kitab ni, habis hak ni daripada muka surat berapa ni? Dalam muka surat 483 buat saya dengan 5-7, lebih kurang 100 muka surat termasuk syarah. Khair insyaAllah. Nah, balik bacalah risalah-risalah kita ayat tadi. Adat rakaat salatil lain oleh Syekh Mustafa Adawi antara yang bagus. Kemudian Kashfus Satar Ibn Hajar. Kalau rajin bacalah pasal tahajud dan qiyamul lain oleh Al-Ajurri. Nah, bagus baca risalah-risalah gini, kita kena rajin baca. Kalau boleh print, kalau setakat 60 muka surat, 70 muka surat, print. Buat dalam bentuk buku. Walaupun binding tepi, tak kisah. Tak payah, tak perlulah kata buat kulit kerah ke apa tak. Biar ada. Senang kita baca. Jangan tinggal dalam phone saja. Wallahu'alam besar. Ni simpan belah ni, bang? Ada? Tak apa. Simpan belah ni.